Lebih 10 juta ringgit yang disalurkan Kementerian Pembangunan Luar Bandar bakal memanfaatkan 568 usahawan dan peserta Felcra. Menurut menterinya, Datuk Seri Mazir Khalid, selain dari bantuan kewangan, peruntukan lebih memfokuskan bantuan pembangunan dan inovasi usahawan sedia ada. Yang dah level macam ni, kita innovate, kita kreatif dan inovasi. Tak semestinya kita bagi peruntukan wang, tapi macam mana kita nak develop dia lagi. Waktu tu kalau ada keperluan kita bagilah sedikit sebanyak apa nama inovasi tu. Peruntukan tersebut disalurkan kepada Felcra Berhad dalam Rolling Plan kedua Rancangan Malaysia ke-12 bagi melaksanakan 5 aktiviti utama, iaitu penglibatan komuniti, kelestarian industri desa, pelengkapan premis perniagaan, agro pertanian dan pembangunan hasil baharu bagi memperkasa usahawan luar bandar. Beliau memberitahu media selepas menyampaikan anugerah kepada 77 orang usahawan luar bandar komuniti peserta Felcra Berhad yang telah berjaya di dalam pertandingan anugerah kecermelangan keusahawanan peserta AKUP 2021 yang diadakan di Ibu Negara.